Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Kembali lagi dalam channel Bedah Gusti. Sebelum kita bermula, macam biasa, jangan lupa like, subscribe dan share untuk anda mendapat notifikasi setiap kali episod baharu Bedah Gusti ke udara. Pada kali ini, kita akan membedah seorang ahli gusti atau bintang yang saya rasa cukup besar namanya. Selepas Hulk Hogan, boleh dikatakan beliau adalah ikon kepada industri ini. Sebut sahaja nama beliau, semua orang, budak kecil, orang besar, remaja, nenek, datuk, moyang, semua tahu. Siapa lagi kalau bukan The Great One, The Rock. Apa yang nak saya kongsikan ataupun nak kita bedah pada kali ini adalah tentang karier The Rock sepanjang aktif bergusti. Kita tak nak sentuh lah tentang kariernya di Hollywood, mungkin itu di episod-episod yang akan datang, tapi kita nak bedah tentang sejarah ataupun perkara-perkara yang mungkin kita tak berapa tahu tentang insan bernama Dwayne Johnson ini. Sepanjang karier The Rock di WWE, beliau telah pun menggondol pelbagai kejuaraan, antara benua, kejuaraan regu, tidak ketinggalan kejuaraan dunia WWE dan juga kejuaraan heavyweight dunia WCW. Memulakan karier pada tahun 1996, debut pada Survivor Series pada tahun yang sama, dan pada ketika itu The Rock muncul dengan baju rambu-rambanya itu. Tapi cerita sebelum The Rock debut pada acara tersebut, nama yang nak beliau gunakan pada asalnya adalah Flex Kavana. Pelik kan nama? Tapi itulah nama yang beliau nak gunakan, tetapi di akhirnya pihak penerbit, pihak produksi merasakan macam tak apa kena nama ni, tak boleh ni. Makanya beliau menggabungkan nama bapanya Rocky Johnson dan juga datuknya High Chief Peter Maivia, maka jadilah Rocky Maivia. Dan the rest is history. The Rock tidak menoleh ke belakang lagi, terus mencipta kejayaan demi kejayaan dengan bergelar seorang bintang di WWE. Sebelum The Rock menceburkan diri dalam industri gusti, sebenarnya kehidupan The Rock tidaklah seindah yang disangka. Semasa zaman remajanya, di usia 14 tahun, The Rock dan ahli keluarganya menghadapi masalah kegawatan ekonomi, tekangan kewangan dan sebagainya, menyebabkan keluarganya dihalau keluar daripada apartmen mereka di Hawaii pada waktu itu. Dan pada usia 14 tahun, The Rock terpaksa melakukan kerja yang tidak sepatutnya, terpaksa melakukan jenayah bagi mendapatkan sedikit duit. Dan dikatakan pada waktu itu The Rock terlibat dalam beberapa aktiviti mencopet ataupun meragut atau menyeluk saku dan sebagainya, tapi fokusnya adalah kepada cincin-cincin para pelancong yang mengunjungi Hawaii pada waktu itu. Tapi aktiviti tersebut tidaklah lama kerana The Rock sedar sampai bila nak jadi penyinayah. Korang kalau masuk jail ke apa kan menyusahkan family ni juga kan. Maka The Rock mentransformasikan dirinya, menjadikan beliau buat badan dan sebagainya, dan atas kerana desakan hidup itu The Rock terus cuba memajukan diri, mensadukan dirinya, dan akhirnya terlibat dalam beberapa aktiviti-aktiviti yang lebih sihat seperti menyertai pasukan bola sepak, dan tidak lama selepas itu bergusti di WWE. Ketika zaman persekolahannya itu, punyalah besar badan The Rock waktu itu, menyebabkan rakan-rakannya di sekolah tinggi yang bersama-sama dengannya pada waktu itu mencurigainya. Curiga kerana apa? Masing-masing merasakan bahawa The Rock ini merupakan seorang mata-mata ataupun detektif, seorang undercover lah kepada pihak polis di Hawaii. Yalah, dengan badan fizikal yang besar, dengan berkumis tipis dan sebagainya, nampak matang dan tidak pelik lah kalau kawan-kawan menyangka beliau adalah seorang undercover. Pada ketika remaja itu juga, tingginya dah mencapai 6 kaki 4 inci dengan berat 215 pound. Memang tak ada orang berani kacau lah kalau macam itu punya berat kan. Tapi itulah genetik faktor kekeluargaannya. Untuk rekod, The Rock ni adalah dari keturunan Anoya, satu keturunan berbangsa Samoa yang begitu terkenal dalam industri gusti sejak dari zaman datuknya High Chief Peter Maivia. Kalau nak tahu, Jimmy Superfly Snuka, siapa lagi, Rikishi Fatu, Yokozuna, dan sampai ke generasi-generasi pada hari ini, The Usos, Roman Reigns, Nia Jax, semuanya itu satu susur galur, semua ada bau-bau bacang dengan The Rock. Nak menunjukkan betapa besarnya keluarga Anoya ini dan betapa kuatnya pengaruh dan legasi mereka dalam industri gusti profesional. Di samping aktif bersukan dalam American football di universitinya di Miami, The Rock juga sebenarnya merupakan seorang yang mempunyai degree atau ijazah dalam kriminologi dan fisiologi. Hebat kan? Jadi memang sebenarnya kalau The Rock ni tak jadi seorang ahli gusti pun, kemungkinan beliau akan jadi seorang pegawai polis yang digeruni
dengan fizikalnya yang mantap dan sebagainya. Jadi dengan degree itu The Rock telah memperoleh bukan sekadar degree tapi bachelor dalam General Studies in Criminology and Physiology. Jadi kalau kata The Rock tak jadi ahli gusti pun, peluangnya untuk menjawat jawatan profesional itu terbuka luas ya, dengan pencapaian pendidikan yang beliau ada. Macam saya katakan tadi, The Rock merupakan generasi ketiga Anoa'i family, satu family yang begitu dihormati dan disegani dalam industri gusti profesional. High Chief Peter Maivia datuknya dan bapanya Rocky Johnson. Sebenarnya pada asalnya bapa beliau Rocky Johnson ini tidak berapa merestui The Rock untuk bergelar ahli gusti, tapi kerana passionate dan juga work ethic yang ditunjukkan oleh Dwayne ini, oleh The Rock ini, menyebabkan bapa dan datuknya terpaksa mengakui bahawa darah gusti itu mengalir deras dalam tubuh The Rock. Makanya tidak lama selepas itu The Rock pun dilatih oleh bapanya sendiri yang juga merupakan bekas juara regu di WWE bersama dengan Tony Atlas pada tahun 1983. Dan akhirnya dengan latihan demi latihan, The Rock berjaya tampil dan bergusti di WWE. Selang beberapa ketika selepas debutnya di Survivor Series 1996, The Rock dijadikan antara prospek yang cerah oleh Vince McMahon ya, dengan fizikalnya yang besar dan sebagainya, maka beliau mempunyai package untuk bergelar juara. Malangnya karakter seorang yang happy go lucky, ceria dan sebagainya ini kurang mendapat sambutan daripada penonton, sehingga kan beberapa kali di tahun-tahun awal The Rock di WWE, walaupun membawa watak seorang penggusti berhaluan kanan, babyface wrestler, tapi tetap dibu oleh penonton. Rocky sucks dan sebagainya. Dia pun tak faham kenapa orang bu dia kan, padahal dia dah cuba menjalankan peranannya seberapa baik yang mungkin. Tapi itulah, penerimaan peminat itu tidak begitu baik, menyebabkan selepas The Rock mengalami kecederaan tidak lama selepas itu dan beliau kembali, The Rock terus membuang moniker Rocky Maivia itu. Dia tak nak terus berada dalam kepompong bapa dan datuknya dan ingin menjadi dirinya sendiri. Maka dari situlah Rocky Maivia menjadi The Rock. Bagi meningkatkan lagi imejnya sebagai seorang penggusti yang jahat ini, maka The Rock menyertai pakatan Nation of Domination bersama dengan Ron Simmons atau Farouk pada waktu itu, Kama Mustafa, D'Lo Brown, dan satu pakatan African American. Padahal The Rock bukan African American pun, dan gayanya, attire-nya pun berbeza daripada anggota-anggota yang lain. Dan sampai satu ketika The Rock tidak lagi mahu pun terperangkap dalam environment Nation of Domination ini dan mengambil keputusan untuk bergerak solo. Dan dari situlah mula beliau mendapat beberapa kejuaraan seperti antara benua, menjadi juara WWE pada tahun 1999, dan terus selepas ketiadaan Stone Cold Steve Austin akibat kecederaan, nama The Rock push terus meroket ke langit menjadi bintang paling popular dan terulung di WWE pada awal tahun 2000. Begitu popularnya The Rock pada waktu itu. Yalah, The Rock ni satu perkara yang menyebabkan beliau unik adalah bukan sekadar gaya gustinya. Gaya gustinya macam biasa je sebenarnya, ya, dengan menendang kaki bergerak tu kan. Tapi mic skillnya dalam menyampaikan promo di gelanggang WWE begitu menarik perhatian. Dari situlah penonton, selepas The Rock muncul dengan imej The Rock itu, penonton tidak lagi membu beliau, walaupun pada waktu itu beliau dah pun jadi seorang penggusti heel, penggusti jahat. Tapi atas kerana pesonanya, kemahiran beliau menyampaikan promo dengan sangat baik, dengan beberapa slogan catchphrase yang begitu menangkap di hati peminat, maka The Rock terus menjadi bintang pujaan ramai dan digelar People's Champion, juara rakyat. Dan beberapa term yang sering beliau gunakan, jabroni contohnya. Sebenarnya jabroni itu bukanlah asalnya daripada The Rock pun. Ia adalah satu perkataan yang sering digunakan oleh legenda The Iron Sheik, ya, nak menggambarkan jabroni ni macam jobber lah, macam lauk lah, orang-orang belasahan, itu namanya jabroni. The Rock mempopularkan term jabroni itu. Juga perkataan smackdown, yes, dengan catchphrase layers the smackers down, menyebabkan term smackdown itu digunakan sebagai salah satu jenama ataupun rancangan mingguan kedua WWE selepas Raw, kekal sehingga ke hari ini. Kerana itu The Rock pada awal-awal acara smackdown ke udara, beliau menggelarkan smackdown sebagai
his show, rancangannya ialah kena ambil term SmackDown tu kan. Dan begitu hebatnya Rock itu sampaikan perkataan SmackDown itu diiktiraf secara rasmi sebagai satu perkataan di dalam kamus. Perkataan SmackDown itu menggambarkan tentang apa, melempang orang menggunakan tangan dan sebagainya. Popularnya The Rock sampai perkataan pun diiktiraf oleh insan-insan di luar WWE. Susulan daripada populariti The Rock, pada tahun 2001 The Rock maju setapak lagi. Yalah, populariti begitu mendampinginya. Nama The Rock memang sangat popular. Even di Malaysia pun wajah The Rock terpampang di majalah-majalah hiburan tempatan. Majalah Mangga ada The Rock, apa lagi majalah URTV dan sebagainya, ada muka The Rock. Sampai kan pernah majalah tabloid ni pernah menggandingkan The Rock dengan bintang-bintang Bollywood, Hrithik Roshan lah apalah pada waktu tersebut. Punyalah famous. Maka dari itu pada tahun 2001 The Rock ditawarkan untuk membintangi sebuah filem. Dia sebenarnya bukan membintangi pun, tapi sebagai cameo, sebagai watak special features lah, iaitu filem The Mummy Returns. Beliau memegang watak sebagai Scorpion King. Kalau kita lihat filem tersebut, The Rock sekejap je keluar masa mula-mula tu aja, dan sampai masa last tu baru keluar. Tapi yang last tu CGI je pun, bukan. Tapi dengan cameo yang sekejap itu menyebabkan The Rock mencipta nama di Hollywood, dan beliau dibayar sebanyak 5.5 juta US dollar hanya untuk babak yang hanya beberapa minit itu. Hebat tak hebat kan? Dari situlah The Rock mula aktif berlakon di Hollywood, dan sayangnya apa yang The Rock lakukan itu tidak berapa mendapat persetujuan daripada WWE Universe, sehingga kan pada tahun lewat 2002 The Rock masa tu adalah buat beberapa penampilan di WWE, antaranya seperti menentang Brock Lesnar di acara SummerSlam dan sebagainya. Tapi penonton dah mula mencemuh beliau, dah melebu beliau, kata macam beliau ni sold out lah, menjual diri dah tak setia dengan WWE. Antaran itu pada tahun 2003 The Rock kembali ke WWE dengan muncul sebagai seorang arrogant. Kau tak suka aku sangat kan, ambil aku jadi jahat betul. Tapi menariknya watak jahat itu makin best pula bagi The Rock. Pada waktu itu beliau terlibat dengan beberapa konfrontasi dengan bintang seperti Stone Cold Steve Austin di WrestleMania pada tahun yang sama, dan juga terlibat dengan menjadi lawan pertama kepada Goldberg yang muncul di acara Backlash pada tahun 2003. Kemudian ada segmen-segmen belakang tabir dengan Hurricane Helms dan sebagainya. Makin best pula tengok The Rock masa tu. Even ada pandangan saya secara peribadi lebih best berbanding run-nya sebelum itu. Pas acara WrestleMania 20 pada tahun 2004, The Rock mula mundur ke belakang, tidak lagi aktif di WWE, hanya muncul sesekali saja, dan beliau terus mencipta nama di Hollywood. Ramai yang memperlekehkan The Rock sewaktu awal-awal kariernya. Ialah The Rock masa mula-mula banyak berlakon filem yang agak anak-anakan lah, Tooth Fairy lah sebagainya. Orang kata apa benda keluar WWE berlakon gitu budak-budak kan, best lah kan. Tapi The Rock persetankan semua komen-komen netizen pada waktu itu, terus fokus pada berlakon, dan akhirnya pada ketika ini The Rock adalah salah seorang daripada bintang Hollywood yang paling gah dan bayaran paling mahal, ada orang yang terkaya di Hollywood, menjadi bintang nombor 1 dalam majalah People's pada tahun 2016. Franchise Fast and Furious dan sebagainya, semua itu membantu The Rock dalam membina ataupun meletakkan legasinya yang tersendiri di Hollywood. Begitupun pada umur 23 tahun sebenarnya The Rock pernah mengalami depression. Sewaktu itu hidup pun tak ketentuan ni. Semasa mula-mula The Rock menyertai WWE pun, dalam poketnya beliau kata ada $7 je. Tapi siapa sangka berkat kesabaran, ketabahan, kegigihan, The Rock berjaya mencipta kejayaan. Pada usia 23 tahun itu beliau mengalami depression kerana disingkirkan daripada pasukan bola sepak di universitinya, sehingga beliau pernah satu ketika enggan keluar daripada kediaman ibu bapanya. Tapi akhirnya setelah berjaya dipujuk oleh ibu bapanya dan coachnya sendiri, akhirnya The Rock dapat menyertai pasukannya dan tidak lama selepas itu menyertai WWE. Sebenarnya tak banyak cerita pasal The Rock yang boleh kita bedah, kerana The Rock ni antara individu yang tidak berapa terpalit dengan kontroversi. Juga kariernya sepanjang bergusti di WWE pun beliau tidak banyak kerana, kurang terlibat dengan kecederaan, menyebabkan beliau antara individu yang disegani oleh semua ahli keluarganya di WWE. Walaupun beliau kini sibuk di Hollywood,
Namun WWE tetap di hati hingga ke hari ini. Setiap kali dijemput oleh WWE, contohnya ketika ulang tahun SmackDown yang lepas, The Rock muncul dan memberikan komitmen kepada WWE. Ternyata The Rock itu mempunyai kuah dalam industri di Hollywood, kerana ramai sebenarnya bintang-bintang lain yang cuba dan pernah cuba untuk jadi sepertinya, seperti Hulk Hogan, Stone Cold Steve Austin, tapi sebenarnya tak sampai level. Kalau paling dekat pun mungkin Batista lah kot. Nak sampai ke tahap macam The Rock itu mungkin perlu bekerja dengan lebih keras. Baik, saya kira itu sahaja cerita yang boleh kita kongsikan tentang The Rock, yang boleh kita bedah tentang The Rock. Dan insyaAllah pada episod akan datang kita akan bedah lagi cerita-cerita tentang ahli gusti kegemaran anda. Anda boleh komen di bawah siapakah ahli gusti yang ingin saya bedah untuk episod akan datang. Jadi jangan lupa like, subscribe dan share. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. If you smell what The Rock is cooking.